kenapa perlu alatan optik? Okey, yang pertama, melihat dunia sekeliling dengan lebih terperinci. Sebab mata kita ada limit, ada had. Kita tak boleh tengok benda yang jauh ataupun benda yang terlampau kecil ataupun seni. Melihat objek yang sangat jauh seperti bintang dan angkasa lepas. Okey, kita tak dapat tengok dunia luar. Sebab itulah kita perlu alatan optik. Di rumah dia ada tingkap, cahaya masuk dari tingkap. So daripada situ dia tengok, semakin kecil lubang tu, semakin jelas imej yang kelihatan daripada cahaya tadi tu. Okey, beliau juga membuktikan bahawa sinar cahaya bukan meninggalkan mata, bukan keluar daripada mata macam Superman, tetapi masuk ke dalam mata. Okey, cahaya masuk ke dalam mata. Sebab itulah kita boleh tengok. Okey, Ibnu Al-Haytham yang membuktikan teori ini.